Adik, adik mak ayah mana? Tak ada. Adik buat apa kat sini? Alah, siannya anak siapalah ni. Adik buat apa kat sini? Buat apa kat sini? Sedekah. Minta sedekah. Mak ayah tak ada. Nama siapa? Han. Ada subscribe channel Api Pemalu? Ada. Mana? Tunjuk. Tunjuk kat cik. Ada subscribe? Ada. Oh, minta sedekah pun ada pakai handset eh? Mana? Tunjuk. YouTube Api Pemalu ada? Kalau ada, tengok. Ada. Tengok. Kalau ada, cik bagi RM1. RM3 lah cik bagi. Ada cik ada RM2 lah, cik bagi RM2 dah. Ada? Mana? Tengok. Kita tengok. Ada? Lambatnya. Tu ada. Ada ni. Tunjuk kat kamera. Tiba-tiba ada kamera. Dah, cik bagi RM2. Jangan minta sedekah lagi. RM2 ni boleh-boleh macam-macam. Okey, jangan minta sedekah. Boleh balik pergi cari ayah kau. Wih, ramai kan. RM2. Balik. Tak nak. Dah. Nah, kita berlakon dia. Kena prank. Kau nak siapa? Golah jangan.